Bagaimana tuan-puan boleh menaikkan jualan dengan landing page? Salam sejahtera, saya Izzuddin daripada ABS Digital. Sebelum itu, saya akan menceritakan apa itu landing page. Landing page adalah satu halaman yang fokus menceritakan tentang produk ataupun servis. Di dalam landing page, kita boleh ceritakan tentang ciri-ciri produk, kelebihan produk, pengiktirafan kita dan juga harga produk. Jadi bagaimana landing page boleh membantu anda meningkatkan jualan? Yang pertama, dengan maklumat yang relevan dan tepat, pelanggan akan buat respon dengan cepat ataupun keputusan dengan cepat untuk mendapatkan produk atau servis tuan-puan. Yang kedua tuan-puan, pelanggan lebih cepat mendapat info tentang produk ataupun servis tuan-puan. Kalau melalui WhatsApp, tuan-puan harus menghantar info secara manual. Kalau lambat, tak ada mood lah pelanggan nak beli. Paling best, sekiranya pelanggan sedia nak beli, boleh buat pembelian terus di website. Kan best macam tu? Sekiranya tuan-puan berminat untuk kami buat landing page yang fokus cerita tentang produk ataupun servis tuan-puan, kami boleh bantu anda daripada A to Z. Daripada segi copywriting, design dan payment gateway. Tak perlu fikir apa dah. Landing page pun siap dalam anggaran 5 hingga 7 hari. Hanya RM950 dan tuan-puan boleh bayar 3 kali. Berminat? Boleh klik link di bawah.